Saya dapat rasakan bahawa ceramah macam dulu-dulu sudah tidak lagi ada. Kalau kita masih lagi mengekalkan apa yang ada sekarang ni. Tidak ada lagi ceramah macam dulu-dulu puluhan ribu yang datang. Ceramah di masjid, ribu yang datang di padang, di stadium, padang sekolah, padang awam beribu-ribu manusia. Saya di jauh dalam hati saya tuan-tuan tidak akan berlaku lagi benda itu. Semua nak diubah sekarang ni. Saya pun tak tahu kita nak ikut siapa sekarang nak ubah. Dipaksa untuk berubah. Segala-gala. Kawin berubah, semayam berubah. Silaturahim berubah. Belajar pun berubah. Buku dah berubah. Duit berubah. Semua akan berubah nanti. Jadi pada masa ini, kuatkan iman kita dan berdoa banyak-banyak Allah pelihara kita. Orang tanya pada saya, Ustaz, cakap lah, tegur lah. Saya cakap bukan kerja saya. Saya tak mampu saya dah tegur, saya dah cakap, saya dah buat. Macam-macam benda yang saya dapat balik. Kerja ni ialah kerja Imam Mahdi. Biar Imam Mahdi yang settlekan benda ni. Datang Imam Mahdi nanti kita ikut. Kita pertahan, kita sokong Imam Mahdi. Hanya Imam Mahdi saja. Nak cakap apa lagi? Kau cakap banyak? inilah yang akan berlaku tuan-tuan. Hanya Imam Mahdi je tuan-tuan. Tunggulah Imam Mahdi. Cakap lebih-lebih kan. Tuan-tuan tengok cakap lebih-lebih. Facebook kena blok. Kedalam kau kan. Jadi kalau orang tanya kepada saya. Siapa yang boleh tolong ni Ustaz? Imam Mahdi. Apa orang nak buat? Buat kamu nak ubah itu ke? nak ubah ni? Jawab depan Tuhan. Tapi ingat apa yang kita buat ini adakah diredai ya ya oleh Allah? Mungkin kita ramai penyokong. Mungkin kita seronok apa yang kita buat ni disokong, disapok dan sebagainya. Tapi ingat sokongan itu tuan-tuan sokongan yang membawa rebah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan dari saudara Zam ataupun Jad. Apa berkaitan dengan klip video dari yang berbahagia Datuk Ustaz Kazim Ilyas. Uh, penyoal bertanya, saya ingin tahu pendapat Ustaz berkaitan video di atas sebab ramai juga yang sudah terpengaruh dan bersedia untuk tur untuk turunnya Imam Mahdi. Saya telah dengar uh, keratan video dari yang berbahagia Datuk Kazim Elias. Ah uh, saya tak, saya tidak pasti kebimbangan tu disebabkan apa tetapi setakat yang saya dengar keratan video itu yang dibimbangi oleh Ustaz Kazim Elias atau pendatuk Kazim Elias iaitulah tidak boleh berceramah dan ceramah tidak dihadiri oleh ribuan-ribuan para pendengar. Itu kebimbangan dia yang dia, dia sebutkan yang beliau sebutkan. Kemudian kebimbangan tidak apa Pengamalan SOP ni menyebabkan berubah cara salat, berubah cara, berubah cara perkahwinan dan, semua. dan seumpamanya lah Perkara ni sebenarnya wallahu ta'ala alam Saya ingat Datuk Kazim Ilyas lebih kepada uh, emosi sahaja Disebabkan uh, ceramah seperti dahulu tidak boleh dilakukan lagi Itu tidak boleh dijadi ukuran syarak Ukuran hukum hakam tidak boleh dibina di atas dasar perkara tersebut Emosi seseorang tidak boleh dijadikan ukuran dan hukum hakam syarak. Itu perkara pertama yang perlu antara kalau boleh saya sebut sebagai nasihat saya kepada beliau. Tidak boleh emosi kita, apa yang kita terbiasa, kita biasa berceramah di berbagai tempat, menerima jemputan yang berbagai dihadiri oleh ribuan para pendengar peminat kita sebagai contoh tak boleh jika kita dihalang ataupun perkara itu tidak tidak boleh dilakukan lagi tidak boleh dijadikan uh, dasar hukum apatah lagi untuk orang awam perkara ini satu kesalahan dan satu sebenarnya perkara yang tidak patut dilakukan oleh orang seperti Datuk Kazimilias Ilyas kerana Datuk Kazimilias Ilyas sepatutnya menyedari percakapan dia didengar oleh ramai pihak jadi sebelum dia menyebut beliau menyebut sesuatu perkara sepatutnya dia memikirkan kesan buruk atau baik apa yang dia cakapkan. Adapun berkaitan dengan solat telah berubah, tidak berubah. Ha, benda ini tidak berubah yang bahagia Datuk Kazim Elias. Ha, penjarakan dilakukan hanya di masjid sahaja. Hanya di tempat awam. Adapun kita menunaikan solat di rumah bersama anak isteri kita, kita lakukan solat seperti mana biasa. Kenapa kita nak buat lakukan penjarakan pula? SOP berkaitan tempat-tempat umum, masjid, surau, tempat-tempat yang tidak boleh dielak, kita tak boleh kesan. Orang yang datang salat jemaah itu bawa COVID atau ada ada COVID ataupun tidak kita tak tahu. Itu sebabnya jadi perkara tak, tak saya tak tahu kenapa kebimbangan-kebimbangan seperti ini yang sebenarnya tidak ada asas sama sekali akan kebimbangan yang tidak ada asas. Sekarang ni dah kebanyakan kerajaan telah berikan suntikan vaksin kepada ramai pihak kepada kebanyakan masyarakat. Timbul masalah bila cakap-cakap uh, yang seumpama ini dari orang-orang individu-individu seperti Datuk Azim Ilian menyusahkan usaha kerajaan untuk membenteras COVID-19 ini video-video ustaz datuk seumpama ini ni menyebabkan melambatkan lagi usaha kerajaan untuk kita menangani masalah COVID-19. Ada orang tak nak pergi ambil uh, vaksin disebabkan banyak sangat keraguan-keraguan, gangguan-gangguan yang hadir dari ustaz-ustaz, datuk-datuk, penceramah-penceramah ni yang popular ni. Dan mereka bertanggungjawab. Di atas apa yang mereka cakapkan? Di atas apa yang mereka perkatakan di akhirat ke? kita dah sebut uh, dalam hadis sabit dia dalam hadis wuduk kalau tak boleh kena tayamum kata Nabi SAW alaihi wasallam sekali pun tayamum 10 tahun kalau air tak ada boleh bertayamum 10 tahun bahkan kalau orang yang dalam keadaan sakit air tak boleh kena wuduk tak boleh kena dia salat tanpa taharah dibahaskan di dalam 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 kitab-kitab fiqh sebagai faqidut tahurain orang yang tak boleh berwuduk dan tidak boleh bertayamum kalau panjang usia dia lima tahun sebagai contoh dia salat dalam keadaan tidak berwuduk dan ber, tidak bertayamum sedangkan taharah itu wajib syarat sah salat tetapi dia salat dalam keadaan dia tidak boleh melakukan perkara tersebut apatah lagi penjarakan di dalam sah salat bukan perkara fardu dan rukun Kenapa kita saya perkara-perkara yang macam ini kita rasa sesal jika ada masih ada lagi penceramah-penceramah datuk-datuk ustaz-ustaz yang uh, masih menimbulkan keraguan dan kebimbangan dalam masyarakat kerana itu sepatutnya pihak-pihak berkuasa sepatutnya menggunakan kuasa yang se yang ada pada mereka untuk menyekat suara-suara yang seumpama ini sepatutnya kerana terutamanya dalam suasana yang seperti ini. Nah, utamanya dalam suasana yang seperti ini. Jadi, as, kebimbangan itu tidak ada. Kebimbangan itu tidak wajar sepatutnya. Sepatutnya orang seperti Datuk Kazim bimbang jika mudarat sampai kepada masyarakat itu yang lebih bertanggungjawab. Itu lebih video-video klip, kata video yang lebih bertanggungjawab apabila menasihati orang ramai untuk mengikut peraturan dan panduan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa eh ha, itu uh, ada pun tentang perkara yang ketiga yang disebut oleh beliau tentang Imam Mahdi. Saya kadang-kadang kita nak tanya juga orang-orang yang seumpama ini. Imam Mahdi turun begitu sahaja, tapi kita bahaskan isu perbezaan pandangan ulama tentang hadis-hadis tentang Imam Mahdi. Kita nak tanya apakah Imam Mahdi datang ketika manusia dalam keadaan sekarang ni? Apakah Imam Mahdi itu diturunkan? Katalah kita ambil pandangan kata Imam Mahdi itu wujud akan diturunkan di akhir zaman. Katakan kita ambil pandangan itu. Uh, Imam Mahdi itu turun adalah sebagai satu ujian kepada manusia di atas muka bumi ini. Termasuk ujian kepada orang Islam. Imam Mahdi turun ketika turunnya Dajjal. Sebelum Imam Dajjal itu turun kemarau panjang yang dahsyat. Apakah kita dok rasa macam ni tak ada siapa boleh selesaikan persoalan ini melainkan Imam Mahdi? Apakah apakah ta, bila imam Mahdi itu akan turun kita tahu bagaimana kita boleh menjangkakan satu perkara yang belum pasti bila berlaku tak kita tak, tak tahu bila berlaku perkara tu kenapa kita tak berusaha kenapa kita tak berusaha yang penting lalui uh, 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 tangani permasalahan yang kita hadapi sekarang ini dengan panduan yang agama telah tetapkan dengan panduan yang al-Quran telah tetapkan antara panduan penting dalam persoalan ini adalah fasalu ahlazikri in kuntum la ta'lamun ta Tanya orang pihak yang mengetahui jika kamu tidak mengetahui. Ustaz tidak tahu persoalan COVID-19. Dengan mendapat gelaran datuk, tak tahu persoalan COVID-19. Dengan ramai peminat kita, pendengar orang-orang yang mendengar ceramah kita puluhan ribu, tidak menjadikan kita secara otomatik boleh tahu cara nak menyelesaikan COVID-19. Kita tak tahu sama sekali. Maka rujukan adalah pihak berkuasa. Melainkan kita sememangnya berburuk sangka dengan pihak berkuasa kita sentiasa ber, apa berburuk sangka dan berpadang serong kepada apa keputusan yang dikeluarkan oleh pihak-pihak berautoriti termasuk Kementerian Kesihatan maka tidak wajar perkara itu berlaku dan ataupun tidak wajar pemikiran begitu ada di dalam mana-mana figura masyarakat tak patutnya ada tidak sepatutnya ada jika ada maka mereka perlu dinasihati jika mereka berterusan sepatutnya perlu diberi amaran supaya keburukan tidak melanda masyarakat pada hari ini. Ha? Imam Mahdi itu bukan cara Ahlu Sunnah. Ahlu Sunnah tak suruh macam tu. Ajaran Nabi bukan suruh tunggu. Kalau tunggu Imam Mahdi, kenapa kita tak kata tunggu kiamat sahaja? Itu bukan cara penyelesaian yang dianjurkan di dalam Islam. Bahkan cara seperti itu, seperti itu tak ada siapa boleh selesaikan masalah ni Hanya Imam Mahdi saja Ini apa? Ini pemikiran arkam ke apa yang telah difatwakan sebagai sesat oleh semua fatwa pada hari ini? Imam Mahdi turun ataupun tidak, kita kena meneruskan kehidupan pada hari ini berdasarkan panduan syarak. Masalah yang kita hadapi perlu diselesaikan dengan panduan syarak, bukan dengan tunggu Imam Mahdi. Ha? Begitu cara yang agama Al-Quran dan Sunnah terapkan. Kita nak perbesarkan isu-isu SOP penjarakan di dalam salat, cara berkahwin berubah. Kita tanya kepada Datuk Datuk Kazim. Dulu cara kahwin bagaimana? Ada jabatan agama? Tak ada. Dulu orang dulu orang tua-tua dulu kahwin barangkali tepi sawah sahaja. Berlaku perceraian, perceraian barangkali di tepi sawah sahaja berlaku perceraian. Hari ini perkahwinan perlu didaftarkan, perceraian perlu didaftarkan. Dan kita menerima perkara tu sebahagiannya memang lebih baik daripada cara yang yang terdahulu. Pendaftaran anak apa semua. Banyak unsur ada kebaikan pada sekarang ni. Adakah perubahan itu buruk? Maka, Wallahualam, saya pun tidak tahu keratan video tu sebenarnya saya nasihatkan supaya jangan disebarluaskan. Kalau boleh ada pihak yang boleh menyampaikan nasihat kepada yang berbahagia Datuk Kazim. Kita amat berharap sangat uh, nasihat itu sampai kepada beliau dan kita juga menasihati beliau supaya uh, patuh kepada peraturan uh, tidak menyebarkan video-video keratan-keratan yang menimbulkan kerunsingan, keraguan dan menambahkan masalah kepada pihak-pihak berautoriti untuk menyelesaikan permasalahan uh, COVID-19 yang kita sekarang ni sedang hadapi wallahu alam.

dan apabila datang kepada mereka sesuatu berita mengenai keamanan atau kecemasan mereka terus menghebahkannya. padahal kalau mereka kembalikan sahaja hal itu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri maknanya di zaman kita ni tak ada lagi Rasulullah al-Quran kata kalaulah mereka padahal kalau mereka kembalikan sahaja hal itu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri maka di zaman kita ni kembalikan kepada ulil amri yakni orang yang berkuasa dan dan aa, mengawal sesuatu perkara Kalaulah mereka kembalikan hal itu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri di antara mereka, tentulah hal itu dapat diketahui oleh orang-orang yang layak mengambil keputusan mengenainya di antara mereka. Maka persoalan COVID-19 ini yang mengetahui adalah Kementerian Kesihatan. Mereka yang lebih mengetahui bagaimana untuk membuat keputusan mengenai uh, cara menyelesaikan uh, uh, COVID-19. Kemudian Allah Ta'ala sebut, dan jika tidaklah kerana limpah kurnia Allah dan belas kasihannya kepada kamu, tentulah kamu terbabas menurut syaitan kecuali sedikit sahaja. Maknanya banyak bukti-bukti dari Al-Quran menunjukkan perkara-perkara yang membabitkan keamanan, perkara-perkara yang membabitkan kecemasan umum ini, dia perlu dikembalikan kepada ulil amri pada nisbah kita di zaman kita hidup ni tidak ada lagi Rasulullah, tidak ada lagi Rasul dan utusan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka urusan ini diserah kepada pihak berkuasa, pihak yang berautoriti untuk menentukan perkara-perkara yang terbaik untuk kita semua. Ini satu perkara yang perlu kita perhatikan, perlu orang-orang seperti penceramah-penceramah yang popular untuk mereka menilai dan memerhatikan tindakan apa sepatutnya tindakan yang mereka lakukan bukan aa, tidak habis-habis mengeluarkan keratan-keratan video yang menimbulkan keresahan, membimbangkan, menghilangkan rasa percaya orang ramai kepada pihak berkuasa dan berautoriti.